QDM akan mula menerima pesawat fleet LCA sistem UAS Male pada 2024. Walau bagaimanapun, tarikh QDM mula menerima kedua-dua aset terbaru itu juga bergantung kepada persoalan bila kerajaan akan menandatangani perjanjian kontrak dengan pemenang tender untuk memperolehi kedua-dua sistem itu. Jika kontrak lambat ditandatangani, maka lagi lambatlah kita akan menerima kedua-dua sistem itu. Memetik daripada sumber portal pertahanan Defence Security Asia, Tentera Udara Diraja Malaysia dijangka akan mula menerima pesawat-pesawat fighter lead-in trainer Light Combat Aircraft Fleet LCA dan Unmanned Aerial System UAS Medium Altitude Long Endurance MALE pada tahun 2024. Ia dinyatakan sendiri oleh Timbalan Menteri Pertahanan Datuk Seri Ikmal Abdul Aziz pada Dewan Negara baru-baru ini. Bagaimanapun, tarikh TDM mula menerima kedua-dua aset terbaru itu juga bergantung kepada persoalan bila kerajaan akan menandatangani perjanjian. Terdapat juga laporan mengatakan antara syarat yang ditetapkan di dalam tender Kementerian Pertahanan itu adalah mana-mana syarikat pemenang perlu memastikan pesawat-pesawat fleet LCA itu dihantar ke Malaysia di dalam tempoh 3 tahun, 24 ke 36 bulan. Mungkin penghantaran dilakukan secara berperingkat tetapi akan selesai di dalam tempoh 3 tahun. Maka jika kerajaan menandatangani kontrak perolehan fleet LCA tahun depan, kita akan mula menerima pesawat-pesawat itu di dalam jumlah yang kecil pada tahun 2024. Iaitu 2 tahun selepas kontrak ditandatangani sebelum proses penghantaran kesemua 18 pesawat itu selesai pada tahun 2025. Pada tahun 2025, kita sudah boleh ditauliahkan untuk skuadron pesawat fleet LCA yang dikatakan akan beroperasi daripada pangkalan udara QDM Kuantan. Walaupun beroperasi daripada pangkalan Kuantan, tiada masalah untuk ianya diatur gerak dan ditempatkan secara sementara di Labuan ataupun Tawau. Baru-baru ini, laporan media daripada Korea Selatan mengatakan bahawa Korea Aerospace Industries, KAI, menjangkakan kerajaan Malaysia akan mengumumkan pemenang tender 18 buah pesawat fleet LCA pada suku pertama tahun depan, iaitu di awal 3 bulan pertama 2022. KAI merupakan salah satu daripada syarikat pembuat pesawat yang menyertai tender fleet LCA Kementerian Pertahanan dengan menawarkan pesawat FA-50 Block 20. Yang dibangunkannya bersama syarikat Lockheed Martin daripada Amerika Syarikat. Selain daripada KAI, pesawat-pesawat lain yang turut bersaing untuk memenangi tender Malaysia itu termasuklah Tejas daripada India, L-15B daripada China, JF-17 China dan Pakistan, Gripen daripada Sweden, Leonardo M-346FA daripada Itali, Yak-130 daripada Rusia dan MiG-35 daripada Rusia. Bagi tender UAS yang dibuka dan ditutup pada tahun 2020, Timbalan Menteri Pertahanan itu juga mengatakan bahawa QDM akan mengoperasikan sistem itu apabila menerima sistem pesawat tanpa pemandu itu pada tahun 2024. Tender antarabangsa bagi sistem UAS MALE itu menghendaki pemenang membekalkan 3 buah UAS kepada Malaysia untuk fasa yang pertama. Dah dapat sistem UAS MALE pada fasa pertama, barulah untuk perolehan tambahan di fasa kedua. Secara keseluruhannya, QDM mempunyai keperluan untuk 6 buah UAS MALE yang berkemungkinan akan diperolehinya pada rancangan Malaysia ke-12, 2021, 2025 dan RMK ke-13 yang akan dilaksanakan pada tahun 2026, 2030. Apa yang menarik adalah Timbalan Menteri Pertahanan itu mengatakan pesawat UAS MALE itu akan beroperasi di pangkalan udara lawan, kemungkinan bagi memudahkan tugasannya untuk memfokuskan pemantauan di perairan Laut China Selatan. Maklumlah, di dalam aspek pertahanan keselamatan negara pada ketika ini, Laut China Selatan adalah cabaran utama bagi kita. Bagi persaingan tender UAS MALE ini, antara syarikat-syarikat yang menunjukkan minat adalah Turkish Aerospace Industries Thai melalui Angka, Predator B MQ-9 Reaper daripada syarikat General Atomics, Wing Long daripada Chengdu Aircraft Industry Group, Petroler daripada Safran dan CH4 daripada China Aerospace Science and Technology Corporation, serta Falco daripada Leonardo. Sekiranya anda mempunyai sebarang pendapat atau percadangan, sila kongsikan di ruangan komen yang disediakan di bawah. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa untuk menekan butang like, share serta subscribe demi menyokong kemajuan channel kecil Anak Tempatan. Assalamualaikum, salam kita berjumpa lagi. InsyaAllah.